Adi Jumput, Yang Berhormat Tuan Haji Idris Haji Ahmad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah, terima kasih kepada Tan Sri Speaker uh, Matlamat Belanjawan 2021 yang menggariskan tiga matlamat. Pertamanya kesejahteraan rakyat. Yang keduanya ialah kelangsungan perniagaan. Dan yang ketiganya ialah ketahanan ekonomi. Perbelanjaan ataupun belanjawan yang disebut sebagai belanjawan yang menyuruh. Yang mengenai semua peringkat rakyat daripada bawah hingga ke atas. Walau bagaimanapun terbaik sekalipun, tetap juga ditentang oleh 108 orang di dalam Dewan Rakyat. Tapi Alhamdulillah 111 menyokong. Datuk Tan Sri Speaker, uh, pertamanya ialah saya nak menyentuh berkenaan dengan hal yang berhubung kait dengan soal lembaga urusan tabung haji. Pertamanya kita ucap terima kasih di atas ketegasan kerajaan yang telah pun membatal penjualan kepada melalui tanah pemilikan TH Plantation kepada Tamako Plantation iaitu kerajaan telah batalkan pada 4 hari bulan Disember 2020. Kita harapkan supaya perkara-perkara seperti begini tidak lagi diulangi oleh kerajaan yang sekarang ini. Kerana kita lihat agak pelik bagaimana Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta JPPH yang membuat penilaian tanah tersebut bernilai 198 juta setelah tiga kali dirayu oleh pihak tabung haji oleh dibuat oleh TH Plantation tiga kali supaya diturunkan penilaian dia patutnya makin tinggi. Sebaliknya ialah semakin rendah yang dirayu oleh pemilik itu sendiri. Sedangkan nilaian asal ke atas aset ladang pada tahun 2017 yang dinilai oleh jurunilai profesional C.H. William Talha dan Wong. Nilai dia sebanyak RM387 juta sebelum ditukar jurunilai baru oleh pengurusan baru lantikan kerajaan yang lalu dengan nilai dia 120 juta oleh jurunilai Kong and Japa. Jadi lebih rendah daripada kos asal harga TS Plantation ini iaitu pada tahun 2013 yang bernilai 234 juta. Jadi kita harapkan supaya Pengurusan yang ada pada hari ini, kita harapkan pihak kerajaan yang ada dengan simpanlah di tabung haji itu. Dan kalau boleh, kita gantikan. Ini ialah satu pengkhianatan kepada pendeposit sebanyak 9.4 juta pendeposit yang terdiri dari kalangan orang-orang kampung, orang-orang susah yang kadang-kadang mereka simpan RM10, simpan kadang-kadang semusim padi mereka pergi hantar dekat tamu haji seratus ringgit yang terdiri daripada makkiah yang ditumpat yang terdiri daripada makcik rogayah di Bukit Gantang yang juga tempat-tempat yang lain kita tengok tiba-tiba berlaku seperti mana apa yang kita lihat sebab itu kita sekali lagi kita mengharapkan supaya janji pihak kerajaan untuk mewujudkan RCI mesti ditubuhkan supaya perkara ini dapat kita selesai dan rakyat dapat melihat soal ini bukan soal untuk berpolitik. Ini ialah soal berkenaan dengan survival ekonomi yang dimiliki oleh orang-orang Islam itu sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua ialah berkenaan dengan isu Felda. Di sini kita telah pun dapat lihat bagaimana ada dua peruntukan dalam belanjawan yang saya dapat tengok. Yang pertamanya ialah program sistem bekalan air Felda yang melibatkan 51 juta dan yang keduanya program kelas tarian Felda yang melibatkan 400 juta. 300 juta untuk hapuskan hutang peneroka dan 100 juta lagi ialah untuk pembangunan bagi peneroka terutamanya untuk bidang pertanian. Tuan si, apa, speaker, kita mengharapkan supaya usaha yang telah dilakukan, saya menyokong terhadap apa yang dilakukan iaitu penubuhan berkenaan pasukan petugas khas Felda yang terdapat tiga cadangan yang dikemukakan untuk perhatian kepada jamaah menteri. Yang pertamanya ialah penstrukturan semula hutang. Ini telah pun disambut oleh pihak kerajaan dengan peruntukan 300 juta bagi menghapuskan faedah hutang peneroka. Dan yang keduanya menamatkan perjanjian pajakan tanah yang meningkat pendapatan teras daripada tanah ladang Felda. Alhamdulillah, yang amat berhormat Perdana Menteri kita telah mengumumkan pengambil alihan semula tanah milik Felda yang dipajak kepada FGU Holding pada 13 hari bulan Disember yang lalu. Dan yang ketiganya, meningkat daya berdikari peneroka yang kini menjadi antara persoalan yang saya yang ini menjadi persoalan kepada kepada kita dalam soal ini juga kita mengharapkan juga ini juga merupakan salah satu daripada institusi yang ditubuhkan. Kita melibatkan tubuhkan pada tahun 1 Julai 1956 di bawah Ordinan Kemajuan Tanah 1956. Matlamat dan cantik membasmikan kemiskinan melalui pembangunan tanah dan penempatan semula masyarakat luar bandar. Kita telah tengok di kampung kita bagaimana orang-orang yang di luar bandar dulunya miskin. Di kampung saya sendiri banyak peneroka-peneroka yang sudah senang apabila mereka telah pergi ke rancangan Felda, akhirnya mengubah hidup mereka. Objektifnya capai, tetapi ianya agak menghadapi masalah. Kita lihat sejarah buruk yang berlaku kepada Felda apabila sejak daripada lebih kurang 10 tahun yang lalu, apabila selepas penyenrayaan berkenaan ke FGV, akhirnya ke bursa saham Malaysia maka kita tengok apa nilai tunai yang ada kepada Felda hanyalah dalam anggaran 400 juta saja. Jadi itu amat malang sedangkan dulunya mereka memiliki harta yang ataupun tunayan nilainya cukup banyak mencecah sampai 25 bilion tapi sekarang hanyalah ada 400 juta saja. Jadi kita harapkan supaya satu perkara yang perlu dibuat untuk mempelak, pembelaan kepada felda ini sendiri. Dan yang isu yang ketiga berkenaan dengan OKU. Ha, walaupun saya ni bukan OKU tapi kita simpati dengan OKU kerana mereka juga kita anggap sebagai orang yang banyak ha, memberikan sumbangan juga kepada pihak kerajaan dan alhamdulillah ha, di dalam dewan kita ni pun ada wakil daripada apa OKU yang berhormat Ras Adiba walau bagaimanapun saya nak bangkitkan sendiri sedikit berkenaan dengan majlis OKU yang ada yang melibatkan NGO NGO OKU dan satu lagi permohonan saya ialah supaya melibatkan juga OKU majlis-majlis OKU ataupun NGO NGO OKU yang dari kalangan luar bandar. satu. Yang keduanya kita harapkan majlis OKU juga perlu diperkasakan dan diperambah baikkan lagi yang Paling penting sekali saya nak cadang sini supaya penubuhan yayasan OKU mesti diwujudkan. Ini salah satu daripada satunya untuk kita nak melibatkan OKU di dalam yayasan. Yang keduanya, karena banyak orang yang nak menderma, yang nak simpati dengan OKU supaya OKU ini, yayasan OKU ini dapat ditubuhkan dan yang mengurus juga biarlah dari kalangan OKU. Jangan terdiri daripada orang macam saya yang saya tidak OKU saya sempurna kerana orang OKU lebih tahu tentang nasib mereka dan perasaan yang ada kepada kepada mereka dan akhir sekali ialah berkenaan dengan isu yang saya nak bawa untuk di tempat saya utamanya ialah berkenaan dengan isu banji kilat yang sering berlaku di Pokwel dekat, dekat Pokwel, di Matang di Matang Gulugo dan di Batu 26 Batu Hampa dan juga dekat Padang Gajah jadi kita tengok selalunya di situ kalau di Kelantan, Terengganu, Pantai Timur orang boleh standby dah. Ujung bulan ujung tahun bulan 11 12 selalunya banjir dekat mereka. Tapi di kampung saya ni tuan-tuan, apa tuan speaker berlakunya kita tengok apabila berlaku hujan pertengahan bulan hijrah hujan lebat dan berlaku pada 15 hari bulan hijrah selalunya berlaku banjir kilat Setiap tahun cuba bayangkan berapa kali banjir kilat yang melibatkan kerosakan harta benda yang dimiliki oleh penduduk sana. Sedangkan pihak kerajaan hanyalah bayar RM500 saja dalam satu tahun. Jadi kita harapkan supaya perkara ini dapat diambil perhatian oleh pihak kerajaan. Terima kasih kepada apa, Tansi Speaker dan terima kasih kepada semua.